Rebus ayam. Ayam bensin, masukkan blender. Cili, bawang merah, bawang putih, halia, kunyit. Ha, ni lepas dah rebus terus masuk dengan air-air tu. Masukkan sekali. Bawang putih jangan banyak nak, kasi hijau ni. Ha, bawang putih tak dalam baik. 4 ulas. Dalam 4 ulas. Bawang merah, bawang putih ni? Kalau kau tak tambah 2 ulas je. 2 ulas ni? Bawang merah pun 2 ulas je. Oh, bawang merah, bawang besar. Kalau tu bawang merah tu bawang besar ke bawang kecil? Ah, dan bawang besar, bawang besar. Oh, dalam 3 ulas kan? Ha, okey. Lepas tu halia sikit dengan kunyit sikit. Nanti kena letak serai, kerisik. Kelapa berapa biji ni? Santan berapa biji? Oh, biasa nenek meletak? Ah, dan macam batu. Satu biji, sebiji. Ah, dan sebiji. Satu biji. Ni ayam dia 2 ekor. Lepas tu kena letak. Tak, cikgu lebih. Oh, cikgu lebih. Ada. Ha. Kena letak asam. Asam yang keping letak ni? Letak. Kalau kan nak masak. Oh. Kalau keping. Oh, asam keping jalan sekeping dua. Ini kerisik. Kerisik. Asam jauh. Ni santan dah masuk. Serai dah masuk. Tak boleh mama atas. Ayam kita rebus. Ni kita rebus sebab dia ayam pencin. Ayam pencin. Ha, ni ayam nenek yang sedap ni. Masuk ni tunggu kerisik, santan, bawang, cili. Cili tu dalam agak satu sendok. Agak satu sendok ni. Satu sendok. Dan yang bawah sendok lebih. Sendok lebih sikit. Ayam tu sekarang aku sekol lebih. Oh, sekol lebih. Okey, kita dekat.